And currency risks have proven to be a key factor of cross-border banking in both developed and also developing countries. So currency risk juga memain peranan dari sudut pertukaran mata wang asing ini. Sebenarnya membantu bank-bank ini untuk berkembang lebih baik, sama ada di negara-negara membangun ataupun negara maju. Okey. Dan untuk in terms of regulatory environment, it can be seen in different types of country. So setiap country ni memiliki rules dan juga regulations yang tak sama. Okay. So for example, Germany, universal banking di sana with no holding company structure required to offer multiple financial services and they can use the bank itself and subsidiaries of the bank. Dan di sana banks can own commercial firms. So seperti contoh di Jerman, universal banking boleh beroperasi tanpa struktur syarikat induk dan mereka boleh menawarkan pelbagai perkhidmatan kewangan lah. So walaupun tanpa syarikat induk, bank-bank boleh offer financial services yang ada. So those bank juga boleh guna HQ mereka ataupun boleh guna subsidiaries anak syarikat mereka yang ada, dan mereka boleh memiliki syarikat komersial. So dibenarkanlah untuk membuka perniagaan dan memiliki syarikat-syarikat komersial. Itu untuk bank di Jerman. Untuk di UK, for example, clearing banks engage in commercial and investment banking. So mostly the banks dibenarkan untuk engage dari sudut perdagangan dan juga sudut pelaburan banking lah, investment banking lah. Boleh jadi bank komersial, boleh jadi investment bank. Seperti di Malaysia kan, contoh CIMB juga ada investment bank dan juga commercial bank mereka kan. So subsidiaries can conduct investment banking, insurance activities and real estate activities. So anak syarikat pula boleh menjalankan investment banking, insurance dan juga real estate activities di UK. So Bank of England akan approve lah, must approve firm taking more than a 50% or greater stake in a UK bank. So bank di sana, Bank of England mesti approve dulu. Kalau nak buat kita katakan mereka nak melibatkan diri dalam satu-satu sektor tu, should be more than 50% ataupun lebih. So kena dapatkan kelulusan daripada Bank of England. Banking and commerce pula di sana walaupun tidak diasingkan secara rasmi, secara formal, tetapi mengikut tradisi mereka, ianya dijalankan secara berasingan. Macam contoh di negara kita pun sama. Like Maybank yang retail and commercial banking adalah asing. Maybank Investment beroperasi secara berasingan kan, macam tu. Okay. So in Japan, however, selepas World War II, the banking system was modelled after the US commercial and investment banking separated at the time. So mengikuti model US yang mana mereka meletakkan commercial dan investment banking secara berasingan. Okay, in 1987, banks could hold up to 10% of outstanding share of any company. Dan dibenarkan pada tahun 1987, bank boleh memiliki 10% share di mana-mana syarikat lah, up to 10% share. So maknanya bank di sana dah mula dibenarkan untuk
join dan melabur di dalam syarikat-syarikat yang ada. So limited insurance and other financial service powers of bank juga timbul di sana. Okay, so but in 1999 Japanese government mula menyusun semula financial system mereka dengan combine balik antara bank, security firms and insurance companies. Kalau sebelum tu dibuat secara berasingan, so around in 1999 mereka dah cuba untuk arrange balik dengan menyatukan commercial bank, syarikat-syarikat pelaburan, securities firm dan juga insurance companies di sana. Dan untuk negara-negara Eropah yang bersatu, Community European Economic Community EEC, commercial dan investment banking dibenarkan dijalankan bersama, but not insurance. Tetapi insurance kena asingkan di sana. Commerce and banking allowed with some percentage limitation. Dan commerce dan banking dibenarkan untuk beroperasi sekali tetapi ada limitation dia. For example, 10% of bank's equity can be held in an individual commercial firm. So, sama seperti keadaan di UK tadi, 10% limit untuk bank tu join ataupun memiliki share dalam syarikat-syarikat commercial. Next, number 18 adalah factor comparative advantage. So, the success with which a bank incorporates a host country's characteristic into its business model determines its comparative advantage vis-a-vis, okay, face to face lah maksudnya, other international active banks. So, kejayaan bank memasukkan ataupun kejayaan bank ini cuba menerapkan ciri-ciri negara asal mereka ke dalam model perniagaan mereka di negara asing, menentukan kelebihan yang adalah bila kita compare dengan bank-bank yang lokal di negara sana. So, kita katakan apabila mereka cuba menerapkan faktor-faktor ataupun ciri-ciri negara asal mereka. Contoh seperti Bank Kuwait Finance dan Al-Rajhi. So, mereka datang buka cawangan di Malaysia. Of course, mereka membawa ciri-ciri atau produk yang ada dari negara asal mereka ke sini. Dan mereka cuba sesuaikan jugalah dengan apa yang ada di Malaysia, kan? Right? Tapi tak banyak sangat perbezaan, memandangkan di Malaysia juga kita cuba mengembangkan sektor Islamic banking, right? Okay, so next, for example, countries with an undeveloped institutional environment attract institutions that are used to operating in such environment. So, mereka cuba mengajaklah negara yang kurang maju ni untuk join aktiviti perbankan mereka, dan mereka cuba kenalkan apa yang mereka bawa dari negara asal, kan. Another example adalah extreme example seperti Sub-Saharan Africa, where more than 30% of foreign banks are from the same region. So di negara-negara Afrika seperti Angola, Benin, Botswana, Cameroon, kan, Congo, Ethiopia, Ghana ni, mereka ada international banking yang berasal dari negara yang lebih kurang sama beroperasi di negara mereka. So, untuk next adalah untuk banks, from the bank's perspective, non-economic factors may shape the geographical distribution of its international activities. So,
bank juga cubalah kan untuk mengatasi masalah dari sudut geographical distributions di negara-negara yang mereka move dia punya cawangan kan. So ada juga beberapa faktor yang bukan ekonomi yang mereka lihatlah kan. Salah satu faktor yang mereka tengok adalah culture dan juga geographical proximity. Adakah wujud colonial ties ataupun hubungan antara negara tersebut dengan negara penjajah mereka kan. And a common language dan juga kalau boleh bahasa, dari sudut bahasa, right? Supaya mereka dapat mengembangkan bisnes mereka di sana. So cultural proximity has been found to foster cross-border bank merger and acquisition transactions by reducing both informational barriers to entry and the diseconomic stemming from an increase in complexity. So perbezaan budaya walau bagaimanapun sebenarnya membantu jugalah kan bank-bank ni untuk memahami dan juga membantu mereka untuk kita katakan sebagai memicu merger and acquisition transaksi yang ada antara dua negara lah, antara dua-dua hubungan dua hala kan, antara country asal dengan cawangan yang di mana mereka pindahkan bank mereka tersebut. Okay. So recently kita ada 4 main areas of comparative advantage yang boleh di-highlight lah. Ada 4 main areas. Okay. Pertama adalah dari sudut industrialized operations. Okay. Management teams cubalah mengurangkan kos biasanya. So kalau mereka datang dari negara asal US, mereka berpindah ke negara asing, of course di sana juga mereka memerlukan perkhidmatan bank yang lebih kurang sama yang ada di negara asal mereka. So ini menggalakkan lagi bank-bank untuk move ke negara-negara tersebut lah kan. So during the economic downturns, kadang-kadang however some management teams cuba double down the cost, cuba mengurangkan kos untuk melindungi profit margin kan. Walaupun begitu, kadang-kadang proses re-engineering ataupun dan juga outsourcing, okay, sepatutnya kita katakan outsourcing tu kita nak jimat cost, but sometimes it could happen the other way kan. Okay, kadang-kadang juga apabila mereka berpindah ke negara asing, mereka menghadapi masalah dengan klien di sana seperti dissatisfaction of client. Okay, so walaupun mereka berpindah, mereka menghadapi kesukaran untuk berdepan dengan klien di sana. So di sinilah mereka perlu improve balik dia punya services. Alright. Satu lagi adalah faktor asset protection. This one I'll explain in the next video.